keajaiban senaman One Minute super mudah untuk mengembalikan ingatan Anda boleh bebas daripada ketakutan demensia. Jika Anda berusia lebih 70 tahun, lakukan sekarang juga, tuan-tuan dan puan-puan. Adakah Anda sering terlupa-lupa sejak kebelakangan ini? Apabila Anda terlupa hari jadi keluarga atau tidak dapat mencari cermin mata yang baru sahaja Anda letakkan, jantung Anda pasti berdebar kencang. Ramai yang tidak dapat tidur malam kerana bimbang, adakah aku sudah mula nyanyuk? Tetapi hari ini saya akan berikan Anda jawaban yang sangat melegakan. Otak Anda tidak menua atau mati. Ia hanya tertidur seketika kerana telah bekerja terlalu keras selama ini. Saya akan ceritakan kisah Encik Ismail yang berusia 74 tahun. Suatu hari, beliau berjanji untuk bertemu dengan istrinya di sebuah taman. Oleh kerana ia adalah laluan yang biasa digunakannya, beliau yakin dapat sampai ke sana dengan mudah. Namun sebaik sahaja tiba di perhentian bas, fikirannya tiba-tiba menjadi kosong. Beliau langsung tidak dapat mengingati kemana beliau hendak pergi atau siapa yang hendak ditemuinya. Beliau terduduk di tengah jalan dalam keadaan bingung dan akhirnya pulang ke rumah. Boleh Anda bayangkan betapa besarnya rasa kehilangan yang beliau rasai. Beliau menangis seorang diri kerana berfikir, aku benar-benar sudah jadi bodoh dan berasa malu untuk berhadapan dengan anak-anaknya. Tetapi, tahukah Anda apa yang saya katakan kepadanya? Tahniah, Encik. Ini bermakna otak Encik sudah bersedia untuk bangun semula, kata saya sambil tersenyum. Ramai orang salah faham. Mereka fikir apabila usia meningkat, otak menjadi keras dan sel-selnya mati. Itu sama sekali tidak benar. Kajian terkini menunjukkan bahwa otak manusia terus menghasilkan sel-sel baru walaupun selepas usia 90 tahun. Otak Anda pada saat ini juga mahu hidup semula. Cuma kita tidak tahu cara untuk menghidupkan Swissnya, jadi ia terus berdiam diri. Sebab itu, hari ini saya telah membawa 4 alat kawalan jauh untuk menghidupkan semula Swiss otak Anda, yaitu telinga, leher, lidah, dan jari kaki. Dengan hanya menyentuh 4 bahagian ini dengan betul, otak Anda akan kembali cerah. Tidak perlu ubat mahal, tidak perlu senaman yang sukar. Cukup 1 minute sehari. Otak kita sangat jujur. Jika kita memberikannya rangsangan dengan bersungguh-sungguh, ia pasti akan membalasnya dengan hadiah berupa daya ingatan yang lebih baik. Encik Ismail juga, selepas melakukan senaman ini bersama saya selama 3 bulan, kini boleh menghafal perkataan bahasa Inggris bersama cucu-cucunya. Menantunya terkejut dan berkata, Ayah, kenapa ayah nampak semakin bijak sekarang? Anda juga pasti boleh melakukannya. Hari ini saya akan menerangkan rahasia ini dengan sangat mudah dan jelas. Tonton video ini hingga akhir dan dapatkan semula keyakinan diri Anda yang telah hilang. Baiklah, jika Anda teruja dengan perkongsian hari ini, sila tekan butang suka sekali. Dan di ruangan komen, sila tinggalkan 1 angka sahaja, yaitu nombor 1. Nombor 1 yang Anda tinggalkan itu akan menjadi Swiss pertama untuk membangunkan otak Anda yang sedang tidur. Peracuran kelangsungan hidup untuk melindungi otak Anda yang berusia lebih 70 tahun. Mari kita mulakan sekarang juga. Anda boleh terus melakukannya sambil menonton video ini atau kongsikan video ini dengan rakan-rakan Anda terlebih dahulu dan lakukannya bersama-sama kemudian. Rahasia pertama dan kedua untuk menghidupkan Swiss otak tersembunyi di telinga dan leher Anda. Gerakan pertama ialah senaman meregang kuping telinga, di mana Anda menarik telinga ke arah luar dengan rasa yang menyenangkan. Cuba lakukan sekarang. Angkat kedua-dua tangan dan pegang kedua-dua belah telinga. Pegang bahagian atas, tengah, dan akhir sekali bahagian bawah kuping telinga dan tarik perlahan-lahan ke arah luar selama 3 saat setiap satu. Jumlahnya hanya telu saat sudah memadai. Jangan tarik terlalu kuat, cukup sekadar merasakan telinga Anda diregangkan dengan selesa. Mengapakah menarik telinga begitu penting untuk kesehatan otak? Di dalam badan kita, terdapat sebatang lebuh raya yang sangat panjang dan penting yang menghubungkan otak dengan organ-organ di seluruh badan, yaitu saraf vagus. Ia adalah saraf yang sangat berjasa, bermula dari otak dan mengawal jantung, paru-paru, dan perut. Tempat misteri di mana saraf ini muncul sedikit keluar badan kita adalah di telinga. Oleh itu merangsang telinga memberikan kesan yang sama seperti menyentuh otak secara langsung.
Apabila Anda menarik telinga, sistem saraf parasimpatetik yang dikenali sebagai brek otak akan diaktifkan serta-merta. Apabila Anda stres, otak Anda menjadi tegang. Pada masa itu, jika Anda merangsang telinga, otak akan berasa lega seolah-olah berkata, "Baiklah, sekarang aku boleh berehat," dan menurunkan paras hormon stres, yaitu kortisol. Malah, hasil kajian terkenal di luar negara menunjukkan bahwa merangsang telinga sahaja sudah cukup untuk memulihkan keseimbangan sistem saraf otonomi dan bahkan menurunkan tahap keradangan di dalam otak. Encik Ismail pada mulanya juga berasa ragu-ragu. "Doktor, adakah daya ingatan saya boleh menjadi lebih baik hanya dengan menyentuh telinga?" Tanyanya. Tetapi selepas melakukan senaman ini selama beberapa hari, beliau gembira karena mula tidur dengan sangat lena. Tuan-tuan dan puan-puan, ini sangat penting. Otak kita dibersihkan semasa kita tidur nyenyak. Ia adalah masa untuk menyingkirkan toksin yang terkumpul sepanjang hari. Apabila Anda menenangkan otak melalui senaman telinga, Anda akan dapat tidur lebih nyenyak, dan ini bermakna otak Anda akan menjadi lebih bersih. Baiklah, sekarang gerakan kedua. Ia adalah senaman putaran leher kura-kura yang akan melangkarkan lebuh raya ke otak Anda. Pusingkan kepala Anda ke kanan dengan sangat perlahan, kemudian kembali ke tengah. Selepas itu, pusingkan ke kiri dengan perlahan dan kembali ke tengah. Cukup 5 saat sahaja. Ada satu peringatan yang sangat penting di sini. Jangan sekali-kali memusingkannya dengan laju, dan jangan paksa diri untuk memusingkannya sehingga ke tahap maksimum. Kuncinya adalah bergerak dengan lembut dalam lingkungan yang tidak menyakitkan, seolah-olah si kura-kura bergerak perlahan-lahan. Mengapa leher begitu penting? Di kedua-dua belah tulang leher kita, terdapat arteri vertebra, yaitu saluran yang sangat penting untuk membekalkan darah ke otak. Darah ini membawa oksigen ke bahagian belakang otak, yaitu cerebellum yang mengawal keseimbangan, dan batang otak yang mengekalkan kehidupan. Namun, apabila usia meningkat, otot di sekitar leher menjadi kaku dan menekan saluran ini. Akibatnya, jumlah darah yang mengalir ke otak berkurangan, menyebabkan kepala terasa kosong, dan Anda mudah lupa. Dengan hanya memusingkan leher secara perlahan, saluran yang sempit ini akan terbuka semula. Oksigen dan nutrien akan mengalir deras ke dalam otak. Encik Ismail, yang lehernya sentiasa tegang karena sering melihat telepon pintar, berkata beliau merasakan kepalanya menjadi lebih jernih selepas mempelajari gerakan ini. Beliau menggambarkannya sebagai rasa seperti kabus yang hilang. Betul. Melegakan leher adalah seperti meniup udara segar ke dalam otak. Walau bagaimanapun, mereka yang mempunyai tekanan darah yang sangat tinggi atau telah didiagnosis dengan saluran darah leher yang sempit perlu lebih berhati-hati. Jangan memusingkannya secara berlebihan. Menggerakkannya sedikit sahaja sudah memadai. Dengarkan isyarat badan Anda dan mulakan dengan lembut. Sebab kita merangsang telinga dan leher terlebih dahulu adalah untuk membuka pintu masuk ke otak. Jika pintu masuk tersekat, apa gunanya makan makanan yang baik atau belajar perkara baru? Kita perlu membuka laluan terlebih dahulu sebelum beralih ke peringkat seterusnya. Adakah Anda sudah mulai merasakan kepala Anda sedikit lebih segar? Jika video hari ini bermanfaat, kongsikan segera dengan rakan-rakan Anda yang bimbang tentang daya ingatan mereka. Satu perkongsian Anda boleh menjadi hadiah terbesar untuk mencegah demensia bagi seseorang. Orang kata, berkongsi perkara baik akan membawa berkat. Baiklah, sekarang kita sudah membuka pintu masuk ke otak. Dalam bahagian seterusnya, saya akan kongsikan rahasia yang lebih hebat untuk menyuburkan sel-sel otak secara langsung dan meluaskan peta otak, yaitu senaman lidah dan jari kaki. Apabila kedua-dua ini digabungkan, Anda boleh mendapatkan semula daya ingatan zaman muda Anda dalam masa 3 bulan, sama seperti Encik Ismail. Tekan butang langan dan butang pemberitahuan supaya Anda tidak terlepas perkongsian seterusnya. Mari kita teruskan bersama saya demi kesehatan otak Anda. Baiklah, memandangkan kita telah melancarkan laluan ke otak, kini tiba masanya untuk secara agresif menyuburkan sel-sel otak dengan baja yang penuh nutrisi. Jika sebelum ini kita membuka pintu masuk ke otak dengan menyentuh telinga dan leher, dua gerakan yang akan kita lakukan sekarang adalah kaedah yang sangat berkesan untuk merangsang bahagian dalam otak secara langsung, membolehkan sel-sel baru tumbuh. Sekali lagi,
Sediakan kertas dan pen, atau simpan maklumat ini di dalam ingatan Anda. Gerakan ketiga ialah senaman menolak dan memutar lidah. Cuba lakukan di dalam mulut Anda sekarang. Pertama, letakkan ujung lidah Anda pada lelangit dan tolak ke atas dengan kuat selama kira-kira 3 saat. Kemudian putarkan lidah Anda di dalam mulut dalam bulatan besar, sekali mengikut arah jam dan sekali melawan arah jam. Cukup lifofin saat sahaja. Lebih baik jika Anda melakukannya di hadapan cermin supaya Anda dapat melihat sejauh mana Anda boleh memutarkan lidah Anda. Tuan-tuan dan puan-puan, tahukah Anda mengapa lidah adalah kunci kepada kesehatan otak? Lidah bukan sekadar organ untuk merasa. Ia adalah gumpalan otot yang sangat pintar, terdiri daripada 8 otot yang bergerak dengan paling teliti dan kompleks di dalam badan kita. Apabila Anda menggerakkan lidah, ia merangsang saraf khas yang keluar dari batang otak, yaitu bahagian tengah otak. Apabila isyarat ini sampai ke otak, ia akan merembeskan bahan seperti baja yang membantu sel-sel otak tumbuh dengan subur. Nama baja ini ialah faktor neurotropik terbitan otak, BDNF. Namanya agak sukar, bukan? Anggap sahaja ia sebagai tonik yang membesarkan sel-sel otak. Apabila tonik ini bertambah, hubungan antara sel-sel otak menjadi lebih kuat dan ia sangat membantu dalam kelahiran sel-sel baru. Malah, imbasan otak individu yang kerap melakukan senaman lidah menunjukkan aktiviti yang cergas di bahagian yang dipanggil hipokampus yang bertanggung jawab untuk daya ingatan. Inci Ismail pada mulanya juga berkata, beliau berasa sedikit segan untuk memutarkan lidahnya. Tetapi selepas melakukan senaman ini secara konsisten, suatu hari beliau memegang tangan saya dan berkata, "Dokter, sejak kebelakangan ini pertuturan saya menjadi tidak jelas. Jadi, saya berasa rendah diri di hadapan anak-anak. Tetapi sekarang sebutan saya menjadi jelas dan saya seronok berbual." Betul. Senaman lidah bukan sahaja membangunkan otak, tetapi juga melindungi keupayaan untuk bercakap dan menelan makanan yang menentukan kualiti hidup di usia tua. Baiklah, sekarang gerakan keempat dan terakhir. Ia adalah senaman menggenggam jari kaki yang meluaskan peta otak dan menstabilkan keseimbangan. Tanggalkan kasut Anda sekarang atau gerakkan jari kaki Anda di dalam stoking. Ulangi gerakan menggenggam jari kaki ke dalam sekuat mungkin, kemudian membukanya keluar seluas mungkin selama 30 saat. Kuncinya adalah menggunakan kekuatan sehingga Anda merasakan ruang di antara jari-jari kaki Anda terbuka. Ramai yang bertanya, mengapa jari kaki yang jauh itu? Di dalam otak kita, terdapat kawasan-kawasan yang ditetapkan untuk setiap bahagian badan, dan ini dipanggil peta otak. Yang menakjubkan, kawasan yang diduduki oleh jari kaki di dalam otak adalah seluas kawasan tangan. Dengan hanya menggerakkan jari kaki secara terperinci, ia memberikan kesan seperti menghidupkan mentol di kawasan yang sangat luas di dalam otak. Secara khususnya, jari kaki sangat berkait rapat dengan cerebellum yang bertanggung jawab untuk keseimbangan badan kita. Apabila usia meningkat, Anda bimbang akan mudah terhuyung-hayang dan jatuh, bukan? Ini karena otot jari kaki menjadi lemah, menyebabkan isyarat yang dihantar ke otak berkurangan. Gerakan mudah menggenggam dan membuka jari kaki ini merangsang cerebellum dan melindungi Anda daripada risiko terjatuh. Telah terbukti bahwa selepas melakukan senaman ini selama 6 minggu, deria keseimbangan akan bertambah baik dengan ketara. Encik Ismail berkata, beliau akan menggerakkan jari kakinya secara sedar setiap kali keluar berjalan-jalan. Hasilnya, beliau yang dahulunya takut berjalan di atas permukaan yang sedikit tidak rata, kini berbangga karena tapak kakinya terasa kuat mencengkam tanah, membuatkan langkahnya lebih mantap. Apabila jari kaki Anda kuat, otak Anda menjadi kuat. Dan apabila otak Anda kuat, langkah Anda menjadi lebih yakin. Kini Anda telah mempelajari keempat-empat alat kawalan jauh otak, telinga, leher, lidah, dan jari kaki. Apa yang akan berlaku jika Anda menggabungkan gerakan-gerakan ini mengikut urutan? Ia akan mengaktifkan seluruh otak, dari pintu masuk ke bahagian tengah, dan seterusnya ke kawasan motorik yang paling luas. Ini bukan sahaja meningkatkan daya ingatan, tetapi ia adalah preskripsi bersepadu yang menyehatkan emosi, tidur, dan pergerakan badan Anda secara keseluruhan.
Baiklah, semua persediaan untuk menghidupkan Swiss otak telah selesai. Jika video hari ini benar-benar bermanfaat, sila tekan butang langgan dan butang pemberitahuan. Setiap klik yang Anda berikan akan memberi saya kekuatan yang besar untuk menghasilkan lebih banyak maklumat kesehatan yang berguna dan padat. Sila sebarkan kaedah yang baik ini kepada orang di sekeliling Anda, supaya kita semua dapat menikmati hari tua yang cergas tanpa perlu bimbang tentang demensia. Baiklah, memandangkan Anda telah mempelajari keempat-empat gerakan, Anda pasti ingin tahu bila dan bagaimana untuk melakukannya agar paling berkesan. Sekarang, saya akan kongsikan jadwal waktu rahasia yang diamalkan oleh Encik Ismail untuk mendapatkan semula otak mudanya dalam masa 3 bulan. Ini adalah jadwal harian untuk meningkatkan daya ingatan, jadi pastikan Anda mengingatinya. Pertama, rutin sejurus selepas bangun pagi di atas katil. Apabila Anda terjaga, jangan terus bangun. Lakukan senaman menggenggam jari kaki selama 30 saat di dalam selimut. Ini adalah cara untuk menghidupkan Swiss di kawasan motorik otak yang telah tidur sepanjang malam. Selepas itu, pergi ke bilik air, basuh muka, dan lakukan senaman menolak dan memutar lidah selama 15 saat di hadapan cermin. Memutar lidah sambil memandang wajah Anda di cermin akan membuatkan otak Anda memulakan hari dengan sangat ceria. Kedua, rutin sebelum dan selepas makan tengah hari. Sebelum makan, lakukan senaman putaran leher kura-kura selama 5 saat. Ini akan membuka saluran darah ke otak terlebih dahulu supaya nutrien dapat dibekalkan dengan baik. Dan selepas makan, untuk membantu penghadaman dan mengurangkan stres, lakukan senaman meregang kuping telinga selama 10 saat. Ini juga akan mengurangkan rasa mengantuk selepas makan pada waktu petang. Ketiga, pada waktu petang ketika Anda menonton televisyen, jangan hanya duduk diam semasa iklan. Lakukan keempat-empat gerakan yang saya ajarkan sebagai satu set, sekali sahaja. Jari kaki, lidah, telinga, leher, cukup 1 menit. Jika Anda melakukannya setiap kali iklan disiarkan semasa menonton satu drama, Anda boleh mencapai sasaran harian dengan mudah. Terakhir, sebelum tidur. Pada masa ini, tumpukan pada senaman meregang kuping telinga dan putaran leher. Ini adalah masa yang sangat penting untuk merehatkan otak bagi menggalakkan tidur yang nyenyak dan membantu menyingkirkan toksin dari otak sepanjang malam. Encik Ismail menampal jadwal waktu ini di peti sejuknya dan mengikutinya selama 100 hari. Pada mulanya, beliau sering terlupa sehingga terpaksa menetapkan penggera, tetapi kini ia telah menjadi tabiat seperti memberus gigi dan beliau berasa janggal jika tidak melakukannya. Berkat usahanya, beliau bukan sahaja mengingati hari jadi menantunya, tetapi juga tidak lagi keliru dengan nombor unit pangsapuri. Dan beliau sangat gembira. Baiklah, di sini saya akan menjawab beberapa soalan yang sering Anda ajukan. Soalan pertama, Dokter, adakah lebih baik jika saya melakukannya dengan lebih kerap? Jawaban saya, ialah tidak. Otak kita memerlukan rehat sama seperti ia memerlukan rangsangan. 3 hingga 4 kali sehari sudah memadai. Jika dilakukan secara berlebihan, ia boleh mengejutkan otot atau menyebabkan keletihan, jadi lebih baik melakukannya sekedar pada tahap yang selesa. Soalan kedua, rahang saya sedikit sakit apabila melakukan senaman lidah. Boleh saya teruskan? Jangan paksa diri Anda. Bagi mereka yang mempunyai sendi rahang yang lemah, Anda tidak perlu membuka mulut dengan luas. Memutarkan lidah secara kecil di dalam mulut sudah cukup berkesan. Jika Anda merasa sakit, berhenti serta-merta dan kurangkan intensiti. Itulah cara bersenam yang bijak. Dan sebagai seorang doktor, ada sesuatu yang sangat penting yang ingin saya sampaikan. Senaman yang saya ajarkan ini adalah kaedah pencegahan untuk menjaga kesehatan otak. Namun, jika 3 gejala yang akan saya sebutkan ini muncul, itu bukan lagi tahap yang boleh diselesaikan dengan senaman, tetapi isyarat bahaya yang memerlukan Anda segera ke hospital. Pertama, cara berjalan menjadi aneh. Jika daya ingatan Anda merosot dan pada masa yang sama, kaki Anda sukar, diangkat dari lantai dan langkah Anda menjadi sangat pendek, ia mungkin tanda penyakit di mana terdapat cekair di dalam otak. Kedua, gejala incontinence urine, tidak dapat menahan kencing, muncul secara tiba-tiba.
Ketiga, jika kemurungan terlalu mendalam sehingga Anda tidak mahu melakukan apa-apa dan hanya menjawab tidak tahu apabila ditanya. Gejala-gejala ini bukan sekadar tanda otak tertidur, tetapi isyarat yang memerlukan rawatan. Jadi pastikan Anda mendapatkan bantuan pakar. Selain itu, jika pertuturan Anda tiba-tiba menjadi tidak jelas atau sebelah lengan dan kaki menjadi lemah seketika sebelum pulih, ini mungkin tanda awal stroke. Jangan abaikan dengan berpikir, tak ada apa-apalah. Anda mesti segera ke hospital besar. Kesehatan Anda bermula dengan memanfaatkan tempoh keemasan. Baiklah, adakah Anda sudah bersedia untuk mempraktikkannya? Sila tinggalkan komen dengan perkataan praktik atau mula di ruangan komen sekarang. Anda juga boleh meninggalkan nomor 2. Apabila Anda menuliskannya, Anda akan mempunyai kekuatan yang lebih besar untuk melakukannya secara konsisten berbanding jika hanya berazam sendirian. Dan sila tinggalkan komen sokongan kepada orang lain yang turut meninggalkan komen. Tiada ubat yang lebih baik daripada kita, warga emas, saling memberi semangat dan menjadi sehat bersama-sama. Sekarang, sebagai penutup, saya akan merumuskan apa yang telah kita pelajari dan menyampaikan pesanan mesra kepada Anda. Sila berikan tumpuan sehingga akhir. Terima kasih kerana meluangkan masa yang panjang untuk belajar tentang kesehatan otak bersama saya hari ini. Saya harap Anda sentiasa ingat bahwa sikap Anda yang ingin belajar dan mempraktikkan sesuatu walaupun pada usia lebih 70 tahun itu sendiri sudah cukup untuk menjadikan otak Anda muda. Baiklah, sebelum kita terlupa kandungan berharga yang telah kita pelajari hari ini, mari kita sematkan 3 perkara ini di dalam hati kita. Pertama, walaupun kita berusia lebih 70 atau ati tahun, otak kita masih mempunyai keupayaan yang mencukupi untuk menghasilkan sel-sel saraf baru jika diberi rangsangan. Jangan berputus asa dengan alasan usia. Kedua, usaha 1 minute sehari untuk merangsang 4 bahagian ini. Telinga, leher, lidah dan jari kaki adalah Swiss yang paling berkuasa untuk menghidupkan otak yang sedang tidur. Ketiga, kesungguhan untuk melakukannya secara konsisten setiap hari dalam bahagian-bahagian kecil, pagi, tengah hari, dan petang, adalah lebih penting daripada melakukannya secara berlebihan sekaligus. Mahukah Anda mendengar sedikit lagi kisah Encik Ismail yang berusia 74 tahun yang saya ceritakan pada mulanya? Sekarang, apabila beliau masuk ke bilik rundingan saya, bunyi tapak kakinya pun sudah berbeza. Dahulu, beliau masuk dengan kepala tertunduk dan tidak bermaya. Tetapi sekarang, beliau masuk dengan bahu yang tegap dan menyapa saya terlebih dahulu dengan senyuman yang ceria. Baru-baru ini, beliau berkongsi sesuatu yang membanggakan. Beliau kini digelar dokter kesehatan otak di pusat aktiviti warga emas di kawasan kejiranannya dan mengajar 4 gerakan ini kepada rakan-rakannya yang lain. Apabila rakan-rakannya bertanya, "Awak makan ubat apa sekarang?" Beliau menjawab, "Saya bangunkan otak saya setiap hari dengan alat kawalan jauh di dalam badan saya," katanya sambil ketawa terbahak-bahak. Beliau yang dahulunya menangis karena terlupa nama menantunya, kini telah menjadi individu yang berkongsi kesehatan dan harapan dengan orang di sekelilingnya. Anda juga pasti boleh menjadi sepertinya. Saat Anda berputus asa dan berpikir, adalah normal daya ingatan merosot apabila sudah tua. Pada saat itulah otak kita benar-benar mula menua. Tetapi jika Anda percaya bahwa di dalam kepala Anda masih ada tanah yang subur untuk pucuk baru bertunas, mulakanlah gerakan yang kita pelajari hari ini satu persatu. Otak tidak akan sekali-kali mengkhianati kesungguhan yang Anda berikan. Baiklah, mari kita pejamkan mata buat kali terakhir dan bayangkan ke-4 gerakan yang kita pelajari hari ini. Pertama, tarik telinga Anda dengan selesa untuk melegakan ketegangan otak. Kemudian pusingkan leher Anda dengan sangat perlahan seperti kura-kura untuk membuka lebuh raya saluran darah ke otak dengan langkar. Ketiga, tolak dan putarkan lidah Anda dengan bertenaga untuk menyuburkan sel-sel otak dengan tonik yang berkhasiat. Akhir sekali, genggam dan lepaskan jari kaki Anda untuk meluaskan peta otak dan mengukuhkan pusat keseimbangan badan Anda. Sangat mudah dan ringkas bukan? Keajaiban 1 minute yang kecil ini
akan terkumpul dan mengubah sepenuhnya kehidupan Anda 10 dan 20 tahun akan datang. Sebagai seorang dokter, saya telah memberikan preskripsi pelbagai obat, tetapi saya sentiasa sadar bahwa tiada obat yang sekuat keazaman Anda untuk bertindak. Tindakan kecil menggerakkan jari kaki Anda setiap pagi dengan rasa sayang dan menghargai diri sendiri akan menjadi perisai terbesar yang melindungi hidup Anda. Terima kasih yang tulus kerana bersama-sama saya sehingga akhir syarahan ini. Saya akan sentiasa berada di sisi Anda, menyokong agar daya ingatan Anda bertambah baik setiap hari dan hati Anda sentiasa tenang. Saya berharap maklumat yang saya kongsikan hari ini menjadi percikan harapan kecil dalam hidup Anda. Jika ia bermanfaat, pastikan Anda kongsikan video ini dengan orang yang Anda sayangi. Demi hari tua Anda yang sehat, saya akan kembali dengan perkongsian kesehatan yang lebih mudah dan jelas pada masa akan datang. Jangan lupa gerakkan jari kaki Anda sebaik sahaja bangun pagi esok. Saya amat menyayangi dan menghormati Anda semua. Terima kasih atas usaha Anda hari ini.